Apa? Hobi. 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 Kita belajar tentang yang berhubungan dengan apa? Ketika bayi apa? Laka-laka. Laka-laka. Maus, dua, pisang. Mau Bongko. Maus. Pisang. Pisang. Ananas. Ananas. Nanas. Nanas. Mangga. Mangga. Tamarun. Tamarun. Kurma. Kurma. Inabur. Anggur. Anggur. Gurtukol. Gurtukol. Jeruk. Jeruk. Tufah. Tufah. Apel. Rumah. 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 Delima. Delima. بشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري تحتها الأنهار كلما زدنا من ثمرات رزقهم قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها هذا فباقي سبسم Maus. Bisa. Ananas. Ananas. Nanas. Manja. Manja. Mangga. Tamar. Kurma. Inabur. Anggur. Burtukol. Burtukol. Jeruk. Tufah. Apel. Rumah. Delima. Senang tuh Fahri.
Anabarul Jamil. Ayo, Anabarul Jamil. Anabarul Jamil. Anabarul Jamil. Pemandangan yang indah. Pemandangan yang indah. Almandor. Apa ini? Cibalu. Gunungnya. Gunung-gunung. Birka kolam, kolam. Birka danau. Nair. Sungai. Bahar. Laut. Bahar. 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 Pirun. Sumur. Cibal. Gunung-gunung. Birka. Kolam. Nahar. Sungai. Bar. Laut. Bir. Sumur. Wadi. Lembah. Pisau. Saif. Pedang. Kaus. Busur panah. Sikin. Pisau. Saif. Pedang. Kaus. Busur panah. Tombak. Cakap atau dipotong secara sehat harus. Sila. Senjata. Sikin. Pisau. Saif. Pedang. Paus. Busur panah. Rumah.
Tombak. Silah. Senjata. Dilahirkan. Apa ini?
Til. Til. Ya. Lima katal maka til. Tal. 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 Til. Tal. Tul. Lima katal. Tal. Tul. Tal. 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 Anak-anak itu yang desa itu sholat tidak? Yang desa mana sholat tidak? Sholat. Sholat itu seberapa? Nggak boleh, asal. Ayo seberapa? Sunan Siring. Ini harus dari